Hai, dalam tutorial ini saya akan tunjukkan cara untuk integrate notifikasi di Telegram ke dalam order sini. Okay, jadi step yang pertama ialah kita masuk ke dalam dashboard order sini. Kemudian anda perlu pergi kepada tetapan dan maklumat syarikat. Di sini anda pergi ke bahagian yang memerlukan Telegram ID. Okay, di sini. Okay, yang ini saya punya dah ada. Jadi kalau anda yang belum ada tu ikut je step ni. Okay, yang pertama sekali anda perlu ada Telegram. Okay, anda boleh install di laptop ataupun gunakan Telegram anda di telefon. Okay, yang pertama sekali anda masuk ke search, anda cari ordersini.com ataupun ordersini.bot. Okay. Anda klik, anda akan jumpa lah order sini bot ni. Okey. Dia akan jadi macam ni. Okey, anda nampak button ni. Okey, anda klik dan anda tulis ID. Okey, kalau dia minta anda connect dulu, anda connect saja. Okey, dengan bot ni. Kemudian anda tulis ID dan hantar. Kemudian dia akan reply balik dengan kadar segera, dia akan reply balik ini your ID. Okey, jadi anda ambil ID ni, copy. Anda masuk ke sini, anda masuk ke sini, anda paste di sini, paste. Okey, dapatlah nombor baru. Okey, kemudian anda kemas kini. Okey, bila anda dah siap kemas kini, ini bermakna anda sudah pun berjaya connect anda punya account order sini dengan bot. Jadi setiap kali anda ada pembelian, anda akan dapat notifikasi seperti ini. Okay, anda ada ID, nombor ID, ada pembelian ID dan daripada siapa yang membeli. Okay, kemudian anda hanya perlu log masuk untuk approve pembelian tersebut, itu saja. Okay.